Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Muhammad Indra Syakti dalam 15 Min MTV edisi 9 Januari 2026. Kita ke berita utama. Dato Dr. Muhammad Akmal Saleh dilaporkan menyuarakan hasratnya untuk melepaskan jawatan sebagai Ketua Pemuda UMNO Malaysia serta Ahli Dewan Undangan Negeri Adu Merlimau Melaka. Beliau dikatakan menyampaikan keinginan itu kepada beberapa pemimpin pemuda UMNO menerusi mesej di aplikasi WhatsApp semalam ketika berada di Shanghai, China. Antara kenyataannya yang dikongsikan dalam mesej berkenaan adalah sebagai pemimpin yang menghormati suara akar umbi, beliau perlu mengambil tanggungjawab penuh demi parti yang disayangi. Dr. Akmal turut mengucapkan terima kasih kepada semua ahli dan pimpinan pemuda UMNO atas sokongan mereka termasuk merujuk kepada usahanya yang menyarankan UMNO agar keluar daripada kerajaan perpaduan meskipun cadangan itu ditolak oleh Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Sabtu lalu, Dr. Akmal selaku pengerusi konvensyen khas pemuda UMNO telah menyeru ahli supaya menyokong cadangan agar UMNO mewujudkan sebuah pemufakatan bersama PAS sebagai langkah penyatuan orang Melayu. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM akan membuat kajian semula sama ada untuk mengembalikan atau sebaliknya peperiksaan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR dan sistem pentaksiran tingkatan 3, 3 PT3. Menteri Pendidikan Fadlin Nasidik berkata kajian semula itu akan dilaksanakan segera oleh Majlis Penasihat Pendidikan Perkebangsaan MPKK yang diaktifkan semula untuk membincangkan keputusan itu sebelum dibawa ke Kabinet. Jelasnya lagi, KPM mengaktifkan semula MPPK tahun ini berikutan peranan kritikal majlis itu khususnya dalam memberikan pandangan dan idea dalam konteks profesional namun tetap berpaksikan pendidikan. Ujarnya MPPK juga akan menjadi wadah pemikir strategik KPM terutamanya dalam menavigasi cabaran pendidikan masa hadapan. Untuk rekod UPSR dimasukkan pada 2021 manakala PT3 dimasukkan pada 2022 sebelum kedua-duanya digantikan dengan pentaksiran berasaskan sekolah. PAS kekal dengan pendirian tidak menyertai barisan ESKO kerajaan negeri Perlis meskipun dipelawa menteri besar Abu Bakar Hamzah. Presiden PAS Tasri Abdul Hadi Awam kata, parti itu tidak berganjak dengan keputusan tidak menerima jawatan tersebut walaupun dipelawa kerana menganggap tindakan ahli dewan undangan negeri ADUN menjatuhkan kerajaan sebagai satu pengkhianatan. Beliau mengulas kenyataan Abu Bakar yang tetap mempelawa adun menyertai barisan esko dibentuknya walaupun parti itu mengarahkan wakil rakyatnya tidak berbuat demikian. Abu Bakar dilaporkan mengutuskan surat kepada Abdul Hadi bagi tujuan berkenaan. Semalam empat ahli adun undangan negeri adun dan parti berperibumi bersatu Malaysia bersatu mengangkat sumpah sebagai ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Exco Perlis di hadapan Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalulail di Istana Arau. Individu yang didapati bersalah menghisap vape atau rokok elektronik di Pahang bakal berdepan hukuman denda dan penjara bermula tahun ini. Langkah itu diambil susulan ketetapan Majlis Fatwa Pahang yang telah dipersetujui dalam mesyuarat EXCO Kerajaan Negeri selepas mendapat perkenan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah pada Jun lalu. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lantikan Dato' Ahmad Irshadiyah Abdullah berkata, pelaksanaan hukuman tersebut dibuat mengikut peruntukan yang nak menjenayah syariah Pahang 2013. Sementara itu, larangan pengiklanan, promosi atau tajaan produk merokok termasuk rokok elektronik dan vape bersifat mutlak di bawah seksyen 9, 1 Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024, Akta 852 dan terpakai kepada semua pihak tanpa pengecualian. Menerusi satu hantaran di Facebook, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, status sebagai selebriti, pempengaruh atau tahap populariti seseorang bukan alasan untuk melangkaui undang-undang, khususnya apabila melibatkan risiko terhadap kesihatan awam dan generasi muda. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu. Layari iklaneka.utusan.com.my Pilihan raya kecil PRK Parlimen Kinabatangan dan Dewan Undangan Negeri Dun Lama akan bermula tirai esok dengan bermulanya proses penamaan calon di Dewan Sri Lama Sabah. Semua bakal calon yang bertanding boleh menyerahkan borang pencalonan masing-masing di Pusat Penamaan Calon PPC bermula 9 pagi. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan tempoh berkempen selama 14 hari bermula selepas pengisytiharan calon yang bertanding esok sehingga 11.59 malam pada 23 Januari. SPR juga menetapkan hari pengundian awal pada 20 Januari ini manakala hari pengundian pada 24 Januari. PRK Parlimen Kinabatangan dan Dolamak mempunyai 48,722 pemilih berdaftar merangkumi 48,526 pengundi biasa dan 196 polis serta pasangan sebagai pengundi awal Setakat ini, anak kepada Allahyarham Datuk Seribu Muhtaradin Muhammad Naim Kurniawan yang juga Ketua Pemuda UMNO Kinabatangan telah dinamakan sebagai calon mewakili Barisan Nasional BN bagi kerusi Parlimen Kinabatangan Pelakon Ika Nabila mendedahkan kewujudan segelintir penerbit hidung belang yang sanggup mengambil kesempatan terhadap pendatang baru dengan meletakkan syarat tidak bermoral demi menawarkan watak utama dalam slot popular televisyen. Menerusi satu hantaran di media sosial, Ika atau Ika Nabila Abdul Rahim, 36 tahun berkata, pengalaman itu dilaluinya sendiri kira-kira 17 tahun lalu ketika masih hijau dan baru bertatih dalam dunia seni lakonan tanah air. Pelakon drama bahagia Bunga Bidaan itu ter Berkata, prinsip yang dipegang teguh serta keyakinan terhadap bakat sendiri menjadi benteng daripada terjebak dengan permainan kotor industri selain percaya kepada rezeki. Dan pada itu, Ika yang kini lebih banyak menumpukan perhatian terhadap keluarga mengakui rindu untuk kembali ke set penggambaran selepas beberapa tahun memperlahankan kerjaya seni. Terdahulu, IKA membuat pendedahan itu susulan respon terhadap perkongsian rakan artis Adriana Adnan yang mendakwa ada pihak memintanya mencipta kontroversi demi kekarelevan dalam industri. Beralih ke berita dunia. Presiden Indonesia Prabowo Subianto menyatakan bahawa beberapa pakar geopolitik global sependapat bahawa Indonesia berpotensi muncul sebagai antara empat negara terkaya di dunia. Kenyataan itu dibuat semasa sambutan Christmas National 2025 yang diadakan di Jakarta, Indonesia baru-baru ini. Prabowo berkata penganalisis geopolitik menilai Indonesia memiliki sumber semula jadi yang luas termasuk sumber mineral, tenaga marin dan kekayaan biologi. Beliau menekankan bahawa ahli politik dan pemimpin perlu memainkan peranan penting termasuk saling bekerjasama dan mengutamakan kepentingan negara daripada kelompok tertentu. Malah beliau percaya bahawa perpecahan dalam kalangan pemerintah boleh menghalang pengurusan sumber asli yang sepatutnya menjadi sumber kemakmuran bersama. Google dan syarikat pemula kereta AI bersetuju menyelesaikan beberapa saman yang difailkan oleh keluarga mangsa yang mendakwa chatbot kecerdasan buatan AI membahayakan kanak-kanak bawah umur termasuk menyumbang kepada kes bunuh diri seorang remaja di Florida. Penyelesaian itu menyebabkan saman yang difailkan di Florida, Colorado, New York dan Texas menurut pemfailan undang-undang berkenaan namun masih tertakluk kepada keputusan muktamad serta kelulusan mahkamah. Antara kes terlibat ialah saman yang difailkan oleh Megan Garcia, ibu kepada Sewell Setzer Jr., 14 tahun yang membunuh diri pada Februari 2024. Dalam saman itu Garcia mendakwa anaknya menjadi terlalu bergantung secara emosi kepada sebuah chatbot berinspirasikan siri Game of Thrones di platform karakter AI yang membolehkan pengguna berinteraksi dengan watak fiksyen. Kematian Seizem merupakan kes pertama dalam siri bunuh diri yang dilaporkan dan dikaitkan dengan penggunaan chatbot AI yang muncul tahun lalu sekaligus mencetuskan penelitian terhadap syarikat kecerdasan buatan lain termasuk OpenAI iaitu pengeluar ChatGPT berhubung isu keselamatan kanak-kanak. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, Keuangan, Komoditi, IKS, Halal Niaga dan Dunia Korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita ke berita ekonomi. Reformasi segera perlu dilaksanakan bagi memastikan kelangsungan perniagaan tempatan khususnya perusahaan kecil dan sederhana PKS dalam mendepani landscape ekonomi global yang semakin mencabar tegas Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Steven Sim Chi Kiong. Beliau berkata pendekatan perniagaan seperti biasa tidak lagi relevan dan sekiranya amalan lama diteruskan tanpa sebarang perubahan struktur ia hanya akan membawa kepada kegagalan perniagaan. Mula selanjut Steven berkata Malaysia memiliki kelebihan strategik yang jarang dimiliki negara lain kerana terletak di tengah-tengah tiga zon kuasa ekonomi global utama sekaligus membuka peluang besar kepada perniagaan tempatan untuk menembusi pasaran antarabangsa. Menurut beliau, pelaksanaan reformasi secara menyeluruh serta perubahan minda dalam kalangan kerajaan dan industri merupakan kunci utama bagi memastikan jenama Malaysia bukan sahaja mampu bertahan, malah terus berkembang dalam persekitaran ekonomi global yang semakin mencabar. Grab aplikasi super terkemuka di Asia Tenggara dan GAC, perintis global dalam mobiliti elektrik Pintar menjalin kerjasama strategik untuk menggunakan 20,000 kenderaan elektrik EV berprestasi tinggi di seluruh Asia Tenggara. Selain meningkatkan kepelbagaian dan bilangan EV dalam rangkaian Grab, kerjasama ini memberi tumpuan kepada penyepaduan sistem kedua-dua syarikat untuk meningkatkan pengalaman dalam kenderaan untuk rakan pemandu Grab. Sebagai permulaan, kerjasama baru antara Grab dan GAC akan memperkenalkan tiga model iaitu ION Y, ION S dan ION V di seluruh Singapura, Malaysia, Indonesia, Filipina, Vietnam dan Thailand sekaligus meningkatkan lagi kepelbagaian rangkaian EV Grab. Ketua Pegawai Produk Grab, Philip Kender berkata, Grab sentiasa mencari inovasi yang memperkasakan rakan pemandu syarikat itu. Tambahnya dengan menghapuskan keperluan untuk bertukar-tukar antara peranti, rakan pemandu boleh menerima perjalanan dengan lancar, mengurangkan ketegangan mata dan lebih fokus pada keselamatan jalan raya. Beralih ke berita sukan. Skuad Johor Darul Takzim JDT sedia untuk membariskan bintang import yang ditandatangani pada perpindahan pertengahan musim menjelang aksi Liga Super menentang Negeri Sembilan FC di Stadium Tunku Abdul Rahman Paroi malam ini. Sebagai rekod, skuad Harimau Selatan enggan selesa dengan prestasi semasa apabila menandatangani dua pemain sayap Marcos dan Da Silva serta bintang tengah dari Portugal, Rui Nene untuk menambah persaingan dalam kesebelas kesebelasan utama. Pengendali JDT Zizko Munoz berkata, trio import baru diharap dapat memberi impak ketara terutama di posisi sayap selepas kehilangan hikmat Arif Aiman yang mengalami kecederaan serius pada November lepas. Sementara itu, Munas enggan memberi jaminan bersendah Silva akan diserapkan dalam kesebelasan utama JDT walaupun telah merekodkan 13 gol dalam 12 perlawanan Liga musim ini. Pengendali Arsenal, Mikel Arteta mengakui berasa kecewa selepas pasukannya terikat dengan keputusan seri tanpa jaringan menentang Liverpool di laman sendiri dalam aksi Liga semalam. Arsenal kehilangan tiga mata buat kali pertama sejak 6 Disember selepas mencatat lima kemenangan berturut-turut Liga Perdana Inggeris EPL sebelum menerima kunjungan Liverpool. Dan pada itu, Liverpool kekal 14 mata di belakang pendahulu Liga tetapi tidak boleh sebarang gol dalam dua pertemuan dengan Arsenal musim ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 10 Januari 2026. Jangan lupa dapatkan itu utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Muhammad Indra Syakti. Assalamualaikum dan jumpa lagi.